Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan, saya Cikgu Farannora Syikin binti Johari ialah moderator bagi webinar yang dianjurkan oleh bahagian pembangunan kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sebelum kita meneruskan sesi webinar pada hari ini, mohon kerjasama untuk Klik butang pada paparan senarai sesi webinar SPL KPM di ruangan pembelajaran kendiri bagi rekod kehadiran tuan-tuan dan puan-puan. Para hadirin yang saya hormati sekalian, terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk mengikuti sesi webinar kita pada hari ini Alhamdulillah webinar kali ini merupakan perbincangan yang amat penting dalam membentuk generasi muda Sesi webinar ilmu melalui webinar kali ini bertajuk Pendidikan Kesihatan Reproduktif dan Socials iaitu PEERS Jadikan saya selamat anjuran bahagian pembangunan kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia dengan memberi pendedahan khususnya dalam pengurusan mental dan emosi. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan sudah pastinya ramai yang tidak sabar untuk menanti webinar pada hari ini. Tak kenal maka tak cinta. Tak diperkenal tetamu sudah tentu jiwa tertanya-tanya. Baiklah bersama-sama dengan kita pada hari ini ialah yang berusaha Tuan Haji Azman bin Haji Adnan iaitu pengarah pembangunan kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia dan yang berusaha Dr Nurasyikin binti Ibrahim pakar perubatan kesihatan awam, ketua sektor kesihatan mental, pencegahan kecederaan dan keganasan penyalah penggunaan substan bahagian kawalan penyakit pendidikan kesihatan Malaysia. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Tuan Haji Azman dan Yang Berusaha Dr. Nora Syekin atas keseduan meluangkan masa untuk berkongsi pengetahuan serta pengalaman pada sesi webinar kita pada hari ini. Alhamdulillah, terima kasih. Kita mulakan sesi webinar dengan mempersilakan yang berusaha Tuan Haji Azman bin Haji Adnan, Pengarah Bahagian Pembangunan Kurikulum, Kementerian Pendidikan Malaysia untuk berkongsi maklumat berkaitan pelaksanaan pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial iaitu peers di sekolah serta kepentingan peers kepada murid, guru dan seluruh masyarakat. Majlis dengan ini mempersilakan. Uh, terima kasih kepada Cikgu Farah yang berusaha Dr. Nurasyikin binti Ibrahim, pakar perubatan kesihatan awam, bahagian kawalan penyakit uh, Kementerian uh, Kesihatan Malaysia. Seterusnya para penonton yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan selamat sejahtera Pertamanya, terima kasih kerana sekali lagi kita berpeluang bersama dalam siri webinar kita pada hari ini dan Alhamdulillah hari ini kita akan membicarakan tentang satu lagi topik yang menarik iaitu berkaitan dengan pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial ataupun ringkasnya PEERS Para penonton yang saya hormati sekalian kita semua sudah maklum bahawa mata pelajaran pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan diajar di semua sekolah rendah dan juga di sekolah menengah di negara kita. Dan untuk makluman semua, kurikulum uh, pendidikan kesihatan ini merangkumi tiga bidang dan salah satu daripadanya ialah berkaitan dengan pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial ataupun PIES atau kerap kali juga disebut sebagai uh, pendidikan seksualiti. Uh, dua lagi bidang ialah berkaitan dengan pemakanan dan juga pertolongan cemas. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya <coughs> hormati sekalian. Uh, untuk makluman semua, P.I.E.R.S. adalah uh, satu proses panjang hayat untuk murid-murid kita memperoleh pengetahuan dan membentuk sikap serta nilai, kepercayaan terhadap identiti, perhubungan dan keintiman uh, sesama insan. Ini kerana bidang ini mencakupi skop yang lebih luas daripada pelbagai perspektif Antaranya ialah aspek berkaitan dengan fisiologi dan psikologikal Seperti aspek perkembangan dan perubahan fizikal Fisiologi semasa akil balik Penjagaan kesihatan reproduktif Serta kesaksamaan gender dan hak asasi manusia Begitu juga murid kita ini didedahkan dengan amalan tingkah laku yang sehat dalam konteks uh, kehidupan yang menyentuh tentang seksualiti, etikat uh, perhubungan antar jantina serta persediaan mereka untuk ke alam dewasa, perkahwinan dan juga ke ibu bapaan P.S. juga berfokus kepada keluarga sebagai institusi asas manusia di samping kemahiran berkaitan dengan kesihatan dan gaya hidup sihat serta keselamatan seperti akta pelindungan bagi kanak-kanak, gadis dan wanita kemahiran untuk mereka mengelak diri daripada ancaman orang yang tidak dikenali anti pemberdagangan manusia dan orang yang perlu mereka hubungi sekiranya berlaku sebarang gangguan, ancaman ataupun kecemasan dalam erti kata yang lain, bias ini bukan sahaja terbatas kepada isu seksual ataupun hubungan seks semata-mata Piers mencakupi pengetahuan dari uh, aspek biological, sosiobudaya, budaya dan kerohanian ke arah amalan tingkah laku yang sehat dalam kehidupan anak-anak uh, kita ini Jadi tuan-tuan dan puan, apa sebenarnya objektif uh, Piers ini dalam uh, curriculum uh, kebangsaan kita? Ada tiga objektif bidang Piers dalam membantu murid-murid uh, kita ini Pertama, objektifnya adalah untuk membantu murid uh, membentuk pandangan positif mereka tentang kesihatan uh, reproduktif uh, dan juga sosial untuk diri mereka sendiri, untuk keluarga dan juga untuk masyarakat mereka Keduanya, uh, membantu murid untuk menyediakan maklumat yang perlu diketahui supaya murid-murid ini dapat mengambil berat tentang kesihatan seksual dan keluarga sebagai institusi asas manusia serta menyumbang kepada pemeliharaan integriti institusi kekeluargaan itu secara berterusan dan berkekalan. Dan uh, objektif ketiganya adalah untuk membantu murid-murid kita memperoleh kemahiran dalam membuat keputusan secara bijak dan bertanggungjawab tentang kesihatan serta tingkah laku seksual pada masa kini dan juga pada masa akan datang. Dan uh, sehubungan dengan itu kita sebagai ibu bapa, sebagai guru, uh, sebagai masyarakat Perlulah cakna tentang peers ini Dan peranan kita adalah amat penting uh, Kepada anak-anak kita yang uh, sekarang ini masih lagi di alam persekolahan uh, Para penonton yang saya hormati sekalian <coughs> Saya juga ingin menegaskan bahawa uh, Sekolah uh, merupakan tempat murid uh, untuk mendapatkan pendidikan secara formal dan uh, pastinya guru adalah sumber rujukan utama mereka dalam pemerolehan maklumat yang sahih uh, serta betul. Jadi melalui uh, proses pembelajaran inilah akan dapat meningkatkan lagi tahap kesedaran murid-murid kita dan masyarakat uh, seterusnya mampu untuk mencegah apa juga isu sosial yang sering berlaku dalam kehidupan harian seperti kes uh, penganiayaan seksual, penyalahgunaan bahan dan sebagainya justru maklumat yang berkaitan dengan peers yang disampaikan melalui proses pengajaran dan pembelajaran ini pastinya akan dapat membantu untuk mengelakkan murid-murid kita meneroka kandungan yang tidak sahih daripada pelbagai sumber rujukan yang mereka boleh akses dan dalam melaksanakan peers ini Kementerian Pendidikan Malaysia juga tidak bersendirian ataupun work in silo dalam uh, pelaksanaannya. Kita uh, sentiasa uh, bekerjasama dan saling menyokong dengan kementerian lain, agensi-agensi kerajaan, malah uh, badan bukan kerajaan juga NGOs dalam mendidik uh, dan menyediakan generasi muda Malaysia yang pertamanya berpengetahuan, keduanya berkemahiran, mempunyai nilai dan sensitif dengan isu-isu sosial yang berlaku dalam persekitaran mereka. Contohnya kita melaksanakan program Piers bersama dengan LPPKN sejak tahun 2012 lagi. Begitu juga dengan program uh, doktor muda yang dijalankan dengan Kementerian Kesihatan Malaysia sejak tahun 1996. Para penonton yang uh, saya hormati sekalian. Uh, bagaimana pula dengan pelaksanaan Piers ini? Uh, untuk makluman semua, Piers ini dilaksanakan secara komprehensif dan kohesif dari sekolah rendah hinggalah sekolah menengah Iaitu daripada tahap 1 sekolah rendah uh, Sampailah uh, ke peringkat menengah atas Pada peringkat pelaksanaan kurikulumnya Guru-guru uh, yang uh, mengajar subjek ini Atau mata pelajaran ini akan merujuk kepada Dokumen Standard Kurikulum dan Pentaksiran Ataupun di SKP yang digubal di peringkat uh, Kementerian Pendidikan Malaysia Untuk memastikan guru tidak mengajar Di luar daripada parameter kurikulum ini Maka guru perlu sentiasa merujuk di SKP Dan murid pula boleh menggunakan buku teks sebagai bahan uh, rujukan utama mereka Dan uh, dalam konteks inilah Guru perlu merujuk di SKP berkaitan dengan peers Supaya maklumat yang disampaikan dapat mendidik murid uh, Untuk yang pertamanya dapat meningkatkan literasi berkaitan dengan kesihatan dan kemahiran Untuk kesejahteraan hidup Keduanya, uh, untuk memastikan murid-murid uh, kita menjadi individu yang tahu mengambil tindakan sekiranya mereka menjadi mangsa. Dan ketiganya, dapat mendidik murid supaya tidak menjadi pemangsa. Jika tiada pemangsa, maka pastinya tiada siapa yang akan menjadi mangsa. Jadi, hal ini adalah sangat penting dan sangat berkaitan antara satu sama lain. Uh, oleh yang demikian, PS ini perlu diajar dengan berkesan berdasarkan kandungan kurikulum yang ada untuk mengelakkan apa yang kita katakan sebagai 4 MS iaitu Misinformation ataupun Salah Maklumat Misconception ataupun Salah Konsep Misconduct uh, ataupun Salah Tingkah Laku dan uh, yang keempat ialah Misguided ataupun Salah Panduan uh, justru uh, syllabus ataupun sukatan berkaitan dengan peers ini bukan saja memberikan fokus kepada kemahiran berkaitan dengan kecekapan psikososial tetapi juga digubal berdasarkan kepada tahap perkembangan kognitif serta kesesuaian peringkat umur kumpulan anak-anak uh, murid kita ini sebab itulah ianya diajar daripada tahap 1 di sekolah rendah sampailah ke peringkat menengah atas di sekolah uh, menengah uh, para penonton yang uh, saya hormati sekalian Akhirnya, Kementerian Pendidikan Malaysia mengharapkan melalui PIRS ini, kita akan dapat meningkatkan lagi kesedaran dan membantu murid-murid kita dalam memperoleh kemahiran membuat keputusan yang tepat, bijak serta bertanggungjawab pada masa kini dan juga masa akan datang. Usaha ini adalah untuk memastikan generasi anak-anak muda kita ini akan sentiasa sehat sejahtera dan bebas daripada gejala sosial yang uh, semakin uh, meningkat. Justru, Kementerian Pendidikan Malaysia amat mengharapkan uh, penglibatan dan kerjasama semua pihak dalam merealisasikan kejayaan ini uh, dan perlu dilaksanakan secara berterusan, terutamanya peranan ibu bapa dalam mendidik anak dengan maklumat dan pengetahuan pihak yang sempurna dan kita... Uh, di pihak uh, masyarakat uh, guru sentiasa akan membantu untuk memastikan pelaksanaan peers ini dapat berjalan di landasan yang betul dan akhirnya kita dapat memastikan anak-anak murid kita uh, sentiasa menjadi anak-anak murid yang sehat dan dapat menjalani gaya hidup uh, yang juga uh, sentiasa uh, betul uh, saya rasa Uh, semua ini mampu untuk kita uh, laksanakan uh, Dengan kerjasama yang kukuh pada masa sekarang Dan juga masa akan datang insyaAllah Baiklah jika kita lihat Kementerian Pendidikan Malaysia Sentiasa berusaha untuk memastikan Anak-anak didik dilengkapi dengan literasi kesihatan Baiklah Tuan Haji Tuan Haji Azman, terima kasih atas penerangan mengenai peers itu tadi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, daripada penerangan yang berusaha Tuan Haji Azman bin Haji Adenan tadi, maka kita perlu cakna tentang kepentingan peers bertetapan dengan tajuk webinar kita pada hari ini iaitu jadikan saya selamat. Sebelum kita beralih ke segmen yang seterusnya, apa kata kita sama-sama menonton video yang telah disediakan. Mari kita saksikan Baiklah, demikian tadi dan sebentar tadi kita telah menonton video mengenai perubahan emosi remaja. Untuk mendapatkan maklumat dan gambaran sebenar tentang isu ini, marilah kita sama-sama bersama dengan yang berusaha Dr. Nora Shikin binti Ibrahim atau panggilan mesranya Dr. N dari Kementerian Kesihatan Malaysia. Apa khabar Dr. N? Khabar baik Alhamdulillah seadanya. Oh, Dr. N hari ini nampak merah membara semangat wajah <laughs> Semangat okay. berkobar-kobar kan pendidikan. Ya yeah. betul-betul hmm. maknanya warna merah tu bagi saya lah kan warna merah yang hmm. yang Doktor uh, Dr. N pakai hari ini orang kata memberi satu semangat ataupun orang kata pun satu aura yang akan kita kupaskan sebentar lagi. Okey Dr. InsyaAllah. Okay. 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 Dr. N di sekolah guru-guru uh, telah mendidik murid dengan kemahiran kecekapan a uh, psikososial contohnya kemahiran kecekapan psikososial dalam pengurusan mental dan emosi hmm. melalui kurikulum uh, pendidikan kesihatan. Okey, semasa yeah. pandemik COVID-19 yang sedang melanda kita pada sekarang ini, menular mm. di negara ini uh, pada tahun lalu lah kan. Uh, yeah. dia banyak memberi kesan kepada ramai pihak termasuk kanak-kanak. Antara impak yang paling dikhuatiri ialah dalam aspek uh, kesihatan mental dan emosi. Okey hmm. doktor, saya nak tanya doktor, apakah pandangan doktor and berkaitan hal ini um, dan bagaimana kita dapat mengurangkan masalah kesihatan mental dan emosi? Uh, saya nak doktor kupaskan bagaimana hmm. uh, impak tu yang kita yang sangat risau pada sekarang ini. Okey, baiklah dengan ini saya ingin mempersilakan Dr. M untuk berkongsi maklumat. Saya silakan Dr. M. Terima kasih Cikgu Farah. pagi-pagi Cikgu Farah boleh noh. Nama kita sama. Alhamdulillah. Ya. okey. Pertama sekali, terima kasihlah kerana sudi apa melibatkan Kementerian Kesihatan di dalam pendidikan kesihatan reproduktif ini dan kalau menjawab kepada pertanyaan jawapan tu sebenarnya kita ada banyak benda yang kita nak kupaskan. So, uh, untuk pertamanya saya hendak membawa kepada apa itu uh, bila kita kata tentang kanak-kanak. Kanak-kanak adalah mereka yang berumur kosong hingga 18 tahun. Maksudnya selepas lahir hingga 18 tahun kan itu mengikut definisi. Tetapi kalau kita katakan Uh, remaja yang mana cikgu-cikgu termasuk cikgu Farah sendiri deal dengan kanak-kanak di sekolah kan uh, remaja antaranya berumur 10 sampai 19 jadi dia ada overlap di situ dan ramai yang yang ramai-ramai yang kebanyakan kaki kita kadang-kadang kita terlupa tahu bahawa uh, kita selalu fokus kepada orang dewasa kita selalu fokus kepada ibu bapa yang bekerja dan sebagainya dan kita kadang-kadang lupa bahawa anak-anak itu sebenarnya juga adalah antara mereka yang turut terkesan. Jadi rata-rata saya boleh nyatakan uh, sepanjang kita dah masuk tahun kedua ya sebab kita bermula dan saya rasa ramai antara guru-guru uh, juga yang telah berada di rumah ya. Kita baru dah mula sekolah, dah baru bersemuka kan sekarang kan. Tetapi rata-ratanya um setiap daripada seseorang itu peringkat umum memang terkesan uh, semasa berlaku pandemik Covid. Jadi untuk itu saya nak nyatakan bahawa aspek kesihatan mental di sini adalah amat penting untuk kita menjamin kesejahteraan uh, uh, Kesejahteraan secara seluruh, menyeluruh kepada kanak-kanak itu sendiri. Dan kanak-kanak ini kebiasaannya dia akan membesar dalam persekitaran yang dia tahu. Contohnya persekitaran itu berada di bawah kawalan keluarga, kawalan ibu bapa atau penjaga. Lepas tu um, kawalan persekitaran di sekolah, maksudnya di guru-guru ya uh, mereka yang berada dalam uh, persekitaran sekolah dan juga kawasan komuniti secara amnya. Uh, Sebelum saya pergi kepada uh, macam mana kanak-kanak ini terkesan Uh, pertamanya kita perlu faham ataupun kita perlu cakna bahawa apakah terminologi kesihatan mental itu sendiri. Jadi kesihatan mental ini kalau mengikut pertubuhan kesihatan sedunia adalah merujuk kepada satu keadaan di mana seseorang individu termasuk kanak-kanak tahu potensi diri dan uh, boleh berdaya tindak dengan stres kehidupan sehari-hari, boleh bekerja dengan produktif dan boleh menyumbang kepada masyarakat. Maksudnya kalau dalam kanak-kanak dia akan merasa selesa dengan diri dia akan merasa selesa dengan orang lain, orang di sekeliling dan juga boleh memenuhi cabaran hidup sarian. Bila kita lihat kepada pandemik COVID rata-ratanya um uh, keperluan kesihatan mental kanak-kanak ini dalam keadaan pandemik COVID mungkin boleh terkesan ataupun um uh, challenge ha, itu itu perkataannya. Jadi uh, untuk dalam keadaan biasa, keperluan kesihatan mental kanak-kanak yang perlu kita penuhi adalah contohnya apabila kasih sayang yang tidak berbelah bagi. Uh, jadi kadang-kadang kanak-kanak ni dia akan tanya, um, kita uh, mak sayang ke uh, saya uh, ataupun abah? Uh, do you love me? I uh, you know ayat-ayat yang biasa uh, orang kata digunakan Dan peluang untuk bermain dengan kanak-kanak yang lain Dengan rakan-rakan Ya persekitaran yang selamat Ini keperluan kesihatan mental ya Dan uh, guru yang dapat memberi sokongan Dan juga um, uh, selanjutnya bimbingan dan disiplin dan, dan sebagainya Walau bagaimanapun dalam keadaan di mana kita dapati bahawa Pandemik ini berlaku Err um, Secara rata-ratanya kebanyakan orang uh, terkesan uh, kerana berlaku contohnya isolasi sosial bukan isolasi sosial saja isolasi fizikal itu sendiri uh, jadi kanak-kanak ni dia tidak dapat belajar Uh, secara bersemuka dengan rakan-rakan Dia tidak dapat jumpa cikgu yang dia sayang Contohnya ya uh, Cikgu yang dia selalu uh, mungkin minta nasihat dan sebagainya Sebab dia tak dapat pergi sekolah semasa itulah ya, kita cakap semasa pandemik COVID ini Dan uh, adaptasi itu sendiri atau penyesuaian Contohnya macam kita sekarang ini Kita buat semuanya online Uh, jadi macam saya berhubung Farah di Kedah, saya di uh, Wilayah Persekutuan Putrajaya dapat uh, ber, berhubung alhamdulillah uh, orang kata uh, is very good lah bagus tetapi okay. um, kita tidak boleh berpeluk tidak tidak sama lagi uh, Cikgu Farah. Jadi anak-anak ni dia tak boleh Kalau dia nampak cikgu kalau kecil-kecil dia tak boleh nak pergi peluk uh, dia tak boleh kan because covid kan kita tak yeah. tak benarkan dan um, dan um, dan anak-anak ni uh, kalau ikut dari segi itu sendiri Uh, mereka telah terkesan secara emosi. Kata kenapa macam ni kenapa tak boleh salam? Uh, dia macam tu. Anak-anak dia hmm. tak tak begitu faham kadang-kadang. Kalau mungkin menengah atas tu dia dia boleh faham, tetapi menengah bawah tu ataupun kanak-kanak uh, yang berumur antara tujuh sampai sembilan tahun kan, yang lima tahun tu dia tak faham. Dia nak main, dia nak main dia nak pegang ah ha, hmm. tu dia nak pegang barang dia nak pegang orang kan tak boleh dan lain tu yang terkesan kalau kita lihat kepada anak-anak yang lebih dewasa mereka juga terkesan akibat daripada kehilangan ibu bapa uh, saya ingat lagi hari tu bila kita announce uh, uh, kerajaan uh, salah seorang menteri telah telah uh, me, membuat kenyataan bahawa beberapa uh, anak-anak ya yeah, uh, that means ratusan anak ke kehilangan ibu bapa dan saya rasa Kementerian Pendidikan itu sendiri uh, Begitu prihatin sebab saya rasa ada banyak-banyak program Yang telah dilaksanakan oleh guru-guru Dan juga warga Kementerian Pendidikan sendiri Untuk anak-anak yang mana kehilangan ibu bapa ini Dan selain daripada itu uh, apabila anak-anak ini juga terdedah Contohnya saya ambil ya um, Mereka, ibu bapa mereka perlu bekerja Kalau kita ambil contoh-contoh yang very uh, simple Ataupun uh, yang ringkas ya Katakanlah kita ada so, ibu bapa dalam satu keluarga Dia ada contohnya dia ada uh, tiga ataupun empat anak ya? Dan anak-anak uh, ini berada dalam fasa yang berbeza Maksudnya uh, salah seorang tu mungkin menengah atas Seorang menengah rendah, menengah bawah Dan seorang lagi mungkin uh, sekolah rendah Jadi apabila ibu bapa bekerja Dalam keadaan pandemik itu sendiri Cikgu Farah um, Kita, uh, ibu bapa ini tidak boleh Uh, macam mana saya kata dia dia uh, tidak boleh menghantar anak-anak kepada pusat jagaan macam biasa ataupun dia tidak boleh menghantar pada orang sebab rumah orang tu mungkin ada orang lain dan uh, risiko jangkitan covid tu ada. Jadi uh, apa yang berlaku nak ambil pembantu pun tak boleh sebab orang tak boleh masuk kan kebanyakan pembantu datang daripada luar negara ya. Jadi di situlah ibu bapa kadang-kadang secara tidak sedar ya telah meletakkan tanggungjawab untuk penjagaan anak lebih kecil kepada uh, um, kepada mereka ya saya tak dengar cikgu farah cakap apa orang ha lain, tetapi orang, orang lain orang, <laughs> lain. orang <laughs> lain orang lain kepada anak-anak itu cikgu a uh, oh. maksudnya ibu bapa katakan dia ada anak yang besar dia kena pergi bekerja tiap-tiap hari tapi oleh sebab dia tidak boleh menghantar anak-anak tu keluar jadi dia Anak-anak yang lain tu memang kena duduk rumah betul kan cikgu Dia ya, tidak boleh, ya. ini masa penyandang Ini kes-kes yang berlaku yang saya terima Dari segi hmm. orang kata aspek di mana dia menjejaskan Kesehatan mental anak-anak itu sendiri hmm. Dan juga hmm. ibu bapa Jadi dia macam cycle. Apabila dia dia ber, uh, letakkan tanggungjawab itu kepada anak Contohnya anak yang besar tu katakan dia pun perlu, perlu PDPR ya ah uh, i think semua orang tahu apa konsep pdpr kan pembelajaran di rumah ibu bapa tu dia perlu bekerja secara, secara fizikal Contohnya saya ambil tak payah jauh lah macam saya kan saya perlu bekerja saya tak boleh bekerja di rumah sebab saya uh, dalam kerja ke kesihatan kita tidak ada tidak ada expect bekerja di rumah setiap so, hari kita datang kerja tapi kita hmm. kena melihat apa yang berlaku di rumah sebab kadang-kadang ibu bapa tanpa sedar kalau mereka tidak ada orang kata ke kesedar bukan kata tidak ada kesedaran dia tidak sengaja dia rasa hmm. okey benda tu normal jadi meletakkan tanggungjawab anak yang besar katakan anak tingkat empat untuk menjaga Dan anak yang itu. kecil itu hmm. anak aja satu contohnya ada dia ada anak aja satu jadi dia perlu pastikan kat rumah tu yang si kakak ni dia perlu PDPR yang budak hmm. taj satu pun perlu PDPR siapa yang nak pantau cikgu. Jadi, hmm. jadi dia menjadikan stres kepada anak-anak yang menengah atas ni kadang-kadang. Jadi yep. di situ itu yang kita kata uh, dia bekerja setiap hari jadi dia uh, tidak ada masa nak menumpukan. Bila dia balik uh, ibu bapa ni kalau especially kalaulah katakan dia juga frontliners ya saya nyatakan uh, dia akan jadi uh, stres kalau tengok rumah semak contohnya lah ya benda-benda uh, itu jadi dia akan ada another effect di mana dia akan tidak dapat mungkin mungkin tidak dapat mengawal marah tidak dapat uh, stress yang keterlaluan akibat pelbagai faktor contohnya katakanlah pula ditambah pula katakanlah tiba-tiba uh, satu keluarga tu suami ke isteri kehilangan punca pendapatan salah satu selalu dua orang yang bayar duit duit-duit di rumah ni tetapi tiba-tiba tinggal seorang jadi di sinilah anak-anak yang menghadapi keadaan ini dia tidak dapat mem, uh, keperluan kesihatan mental dia tidak dapat dipenuhi. Jadi dia tak boleh satu dia tak boleh uh, jumpa rakan-rakan, jadi dia tak boleh nak meluahkan, dia tak boleh jumpa cikgu. Uh, contohnya kalau kadang-kadang dia tak boleh nak telefon cikgu sebab cikgu pun tengah buat PDPR juga dekat rumah ya. kan uh, yeah. Cikgu kira BDR bekerja dari rumah kan jadi saya tahu cikgu pun antara semua semuanya terkesan. Jadi anak-anak ni kita kadang-kadang terlepas pandang. Kita ingat mereka diam, mereka okey. Ah tapi sebenarnya dalam keadaan ini apabila ini berlaku, risiko anak-anak itu untuk mendapat keresahan, untuk mendapat gangguan kemurungan especially dan masalah kesihatan mental yang lain, um ada. Dan ada dan jika tidak dapat dikesan ini yang menyebabkan dia menyebabkan anak itu pergi kepada satu fasa keburungan cikgu Farah. Hmm. Aa, jadi di sini orang kata uh, uh, saya nak bawa kepada satu uh, satu kata um, uh, di mana dalam kita punya talian panggilan yang Kementerian Kesihatan wujudkan semenjak 25 hari bulan Mac 2020 dan talian ini juga mendapat bantuan daripada pakar-pakar kaunselor -pakar daripada agensi lain dan termasuk Kementerian Pendidikan juga saya berterima kasih ya uh, di mana kita dapat panggilan dan antara panggilan-panggilan itu adalah uh, contohnya uh, apa di mana orang memanggil mengatakan risau bahawa uh, dia rasa family tu macam contohnya ada berlaku penderaan contohnya ada juga wanita-wanita uh, yang kita call yang yang memanggil ya yang sebab mereka yang sesiapa yang menderah uh, sesiapa yang didera mereka duduk dalam satu lingkup lingkup uh, kawasan rumah ataupun lingkup bumbung yang sama sebab semuanya masa tu tak boleh bergerak dia ada PKP lah PKPB ya uh, bersyarat lepas tu ada diperketatkan PKPD lepas tu lockdown dan sebagainya. Jadi di sini um kita tidak boleh nafikan bahawa seperti juga orang dewasa, kanak-kanak boleh mengalami simptom atau gejala. Apa yang kita panggil gejala seperti um sedih, sedih berpanjangan. Lepas tu dia boleh mengalami risau. Dia risau sebab risau apa yang nak berlaku dekat dekat ni, uh, risau cikgu marah, kerja rumah tak siap, macam-macam kerisauan dan kadang-kadang dia menjadi marah. Bila dia marah dia baling barang, ya dia tunjuk apa yang kita panggil temperament. ini anak-anak ya dan disebabkan itu uh, ibu bapa menjadi marah atau penjaga menjadi marah. Jadi uh, penjaga pun jadi stres, dia pergi kepada satu uh, orang kata fizikal. Uh, uh, maksudnya um uh, uh, pukul. Ah, uh, very simple lah pukul, katakan pukul anak. Sekarang ni kalau kita pukul-pukul anak, ada orang kata anak lari kadang-kadang kan. Jadi di sini dan selain dari itu, dia hilang, dia tunjukkan hilang minat terhadap perkara-perkara yang suka dilakukan. Sebab dia tak boleh lakukan, jadi lama-lama dia macam dia macam just give up, tak nak lah you know anak-anak ni. Dan dia menunjukkan tingkah laku-tingkah laku seperti gangguan tidur, gangguan selera makan, tingkah laku agresif, tingkah laku berisiko dan akhirnya sampai kepada satu tahap ada kemungkinan ya di antara anak-anak uh, yang mengalami gangguan emosi ni boleh mencederakan diri sendiri sekiranya mereka terfikir uh, macam rasa hidup ni dah tak berguna dah tak bermakna mereka rasa they are not dia tidak ada orang kata dia kebanyakan yang kita dapati anak-anak ni kadang-kadang dia dia tahu bahawa dia akan tahu kata oh mak sayang sayang kata kan tetapi mereka yang merasakan bahawa mereka itu tidak tidak ada guna, hmm. tidak ada tak, function, tak, tak, tak nilai, tak ada nilai. Ha, tak nilai, harga diri itu tak ada. Jadi tak ada. Ya. Jadi um, minta maaf. Jadi di situ um, itu yang saya rasa, kadang-kadang yang paling lebih membimbangkan apabila anak-anak ini tidak bercakap. Dia tak bercakap, bukan tak bercakap, dia tak bercakap dengan ibu bapa tu. Dia tak bercakap dengan ibu bapa, dia tak bercakap dengan penjaga, dia tak bercakap dengan cikgu, tak bercakap dengan kawan-kawan, semua tak bercakap. Ha, jadi dia diam. Katakan uh, buat ke hal masing-masing lah bila ibu bapa, balik mereka naik atas. Uh, panggil hmm. makan. Yang yang ibu bapa pula jenis yang berwhatsapp dah biasa berwhatsapp panggil anak pun melalui kumpulan grup chat whatsapp family. Hmm. Ha, tu tak bagus ya eh, sebenarnya because kita tak hmm. bersemuka. Jadi kadang-kadang anak tu balik uh, balik dan uh, anak tu dia tunggu mak bapa ibu bapa balik dia baru dah ibu bapa terlalu penat. Ha, jadi hmm. ini rentetan lah. Sebab ibu bapa dia memikirkan dia ada perkara tanggungan yang besar kena jaga rumah macam mana kena make sure uh, apa pelajaran anak anak di samping itu kena make sure kerja. Tapi bila ada ibu bapa salah seorang yang hilang pendapatan ataupun tiba tiba dijangkiti COVID dan terpaksa meninggalkan anak, itu di situ masalah itu berlaku dan boleh menyebabkan gangguan-gangguan emosi ni kepada uh, kepada anak-anak uh, itu sendirilah yang macam macam saya uh, kongsikan tadi. Uh, dia macam suka nak tumpukan perhatian, dia mudah rasa sedih and then uh, ayat yang lebih orang kata literal, mudah sentap. Uh, jadi dia marah kan, dia marah kan, lepas tu dia melawan. Bila dia melawan, mak bapak kata eh kurang hajar pula hmm. kan sedangkan ibu bapa tidak explore bahawa anak-anak ini ada perkara yang mereka fikirkan walaupun hmm. sebesar umur lima tahun. Ha, inilah dia punya dia punya orang kata cabaran kepada kita orang dewasa macam mana kita nak menangani emosi. Sebab pada saya Cikgu Farah uh, yang penting adalah Dewasa kita, kita yang dewasa ni, yang ibu bapa ni, kita yang kena cakna tentang kesihatan mental Kesihatan Betul. mental kita yang kena bagus dulu baru kita boleh menguruskan emosi anak-anak Kalau kita pun jenis yang tak boleh nak, uh, kita kita kata alah benda tu biasa je lah You know, dulu kita pun macam tu lagi teruk, kita compare pula So ia tidak boleh mencari jalan penyelesaian, uh, itu satulah uh -uh. Uh, okay, saya sambung lagi ke cikgu Farah? ataupun ada lagi pertanyaan-pertanyaan boleh, lain Boleh cuma saya nak nak, nak um, uh, bagi orang um, uh, kita respon sikit kan, doktor kadang-kadang contohlah saya bagi uh, pengalaman berdasarkan sebab saya kan cikgu mengajar sekolah rendah kadang-kadang uh, kadang, macam saya lah uh, saya selalu um, beli jiwa murid uh, macam contohlah uh, bila saya dekat dengan dia orang saya tanya soalan tanya tanya dia budak ni sebenarnya bila kita tanya sikit, dia rasa dia selamat dengan kita. Dia cerita macam-macam. Haa oh, sampai kan, saya ni, nampak nampak saya ni macam garang kan betul tak doktor? <laughs> nampak segar. Tapi saya ni cepat menangis. <laughs> Jadi oh, okay. bila kanak-kanak, anak murid saya lah selalunya contoh kan anak murid saya. Bila dia cerita dengan saya, kadang-kadang saya sebenarnya nak bantu dia. Tapi saya menangis dulu. Haa. <laughs> uh, <laughs> tapi maksudnya, kadang-kadang... So, so, part tu lah kena kontrol sikit tu. Ya, ya. Kadang-kadang ada apabila dia merasakan mungkin cikgu memahami cikgu Farah macam dia nampak cikgu Farah dah internalize dan juga uh, ada sifat prihatin di situ mereka lebih terbuka. Sebab Betul. kita mesti ingat tau antara cikgu kadang-kadang uh, tidak mengapa jika kita melihat kadang-kadang kita tanya saya saya selalu bercakap dengan guru-guru ya kadang-kadang ada guru kata tapi depa tak mereka tak mau cerita kat saya lah doktor tak apa kalau dia tak nak cerita kat cikgu ni kita tanya dia cikgu mana yang you rasa uh, apa you uh, selesa ha janganlah kita pula kata alah dengan kita tak nak dengan cikgu tu nak ah janganlah macam tu kan so oh, kita tak apa sebab chemistry tu berbeza-beza cikgu. Ha, jadi macam cikgu, cikgu ada uh, pengetahuan cikgu Farah ada banyak pengetahuan tentang kesihatan mental alhamdulillah. Jadi bila cikgu tanya, anak-anak ni bila dia merasa dia dalam safe zone, macam tadi kan keperluan kesihatan mental adalah persekitaran yang selamat. Bila dia rasa dia dalam persekitaran yang selamat, mereka akan bercerita. Ha, itu satu. Mereka Betul. akan bercerita. Jadi yang saya lebih risaukan apabila anak-anak-anak ini tidak tidak bercakap dia memendam. Ha, jadi bila dia memendam, saya pernah uh, ada kes-kes yang dibawa kepada kami ya bila anak-anak uh, ini dia tidak bercakap dia ada masalah dia tidak bercakap dengan siapa-siapa kan dia rasa tak selamat sebab itu dia tak bercakap dengan siapa-siapa mm -hmm. tapi dia uh, carry the burden tu Terlampau berat seusia awal seusia katakan kalau mengikut kajian uh, kajian dan uh, pertumbuhan kesihatan sedunia mengatakan anak-anak uh, seawal usia 14 tahun boleh mendapat uh, penyakit mental Ataupun masalah kesihatan mental Yang paling uh, biasanya adalah kemurungan lah uh, Jadi hmm. di sini yang Anak-anak um, uh, itu Selain daripada anak-anak itu sendiri Ehm um, Uh, perlu uh, belajar macam mana cara untuk menangani emosi ibu bapa juga berperanan uh, di sinilah di sinilah peranan ibu bapa macam tadi bila cikgu Farah kata cikgu bertanya kan kepada anak-anak mereka bercerita ya yeah. um saya rasa itu adalah satu perkara yang bagus because kadang-kadang kita kita uh, kalau boleh kita tak nak bertanya terus kepada you know uh, kenapa uh, macam ni perangai macam ni ada masalah ke? Memang dia takkan cerita lah kita cikgu kan. Tetapi kalau kita tanya uh, hari ni uh, nampak macam uh, nampak macam tak macam biasa you know uh, cikgu. Tak macam biasa macam tu lah kan. Jadi uh -huh. adakah adakah uh, um, apa uh, adakah uh, ini perasaan cikgu saja yang cikgu nampak macam tak biasa ataupun memang katakan uh, memang uh, apa ni uh, katakanlah asma harga apa nama dia kan memang asma nampak uh, memang asma sebenarnya ada ada perkara yang asma fikirkan uh, macam tu kan tu kan betul -betul, saya betul -betul, nak mencerah sikit Um, pengalaman juga saya di sekolah, okey. Um, bila um, biasalah budak kan kanak-kanak ni bila umur contohlah saya beri contoh dalam 8 tahun kan. Um, bila dia ke sekolah dia punya karakter dia lain. Dia kata agresif sikit kan. Jadi hmm. um, kita nak cuba mendekatkan diri dengan dia. Bila dekat macam saya lah. Saya sendiri memang saya tanya dekat rumah macam mana? Selalu kena marah ke apa? Hmm. Rupa sebenarnya dekat rumah kadang-kadang bila kita tanya dengan mak dia dia okey tapi di sekolah tu dia macam melepaskan. Dia, dia <laughs> jadi dia agresif ke apa cikgu? Dia ya yeah, dia macam uh, dia buat kawan, uh, dia usik kawan, dia macam tak boleh duduk diam. Hmm. Doktor uh, saya nak tanya soalan kat doktor lah ni. Sambil-sambil <laughs> kan? Hmm. Boleh boleh boleh. Boleh. Sebab tekanan di rumah ataupun uh, sikap dia ke macam mana doktor? Sebab dia rumah hmm. kalau kita tanya mak dia, uh, mak dia cakap ah, dia okey kat rumah. Dia memang tak macam tu. Adakah uh, satu orang kata mungkin dia pendam sesuatu ke ataupun karakter mm -hmm. dia macam dia tu kadang-kadang cikgu -kadang <laughs> bila bila kita dapat uh, kita dapat seorang murid ataupun anak-anak ni yang pem, uh, dia punya perangai tu ataupun dia punya sikap di rumah lain di sekolah lain ha jadi uh, saya selalu per, uh, saya selalu berdasarkan kebanyakan perkara sebenarnya bermula di rumah walaupun kadang-kadang saya ada juga yang mengatakan ah ini ini belajar kat sekolah lah ni tu balik rumah jadi macam ni ah kan ya Allah sabar je lah sekolah tu berapa jam je lah kecuali macam sekolah asrama memang 24 jam dia tengok muka kawan-kawan dia muka cikgu dia kan ah, tapi kalau sekolah yang harian ni cikgu Farah uh, kebanyakan masa sebenarnya spend lebih kepada rumah Ha, jadi kat rumah tu Kita sekarang ni Sistem kita Kita tidak ada Pegawai sosial Yang boleh pergi ke rumah Untuk nak investigate Betul Ha itu Jadi kadang-kadang Kita sebagai guru Ataupun sesiapa Hanya Berdasarkan kepada Ehm um, uh, Maklumat yang kita dapat Daripada ibu bapa Jadi kadang-kadang Pada saya uh, Mungkin Ehm um, ada kadang-kadang, bukanlah kata kaunselor ataupun di sekolah Saya difahamkan, uh, bukan difahamkanlah Memang kita tahu bahawa dekat sekolah kita ada juga uh, Selain daripada kurikulum yang peers ni kan uh, Cikgu Farah Kita ada program minda sihat sekolah Yang sebagai hmm. program co-curriculum yang saya difahamkan Tetapi saringan-saringan dilaksanakan kepada anak-anak Satu mungkin uh, Cikgu boleh explore Uh, dari segi saringan tu sendiri Tengok macam mana uh, Murid ini respon satu Nombor dua sekiranya memang uh, Kita nampak ada ni Kita kena panggil antara Perbincangan uh, tu di antara Murid tu sendiri uh, Ibu bapa Dan juga guru besar uh, Ini oh. pendapat saya lah yeah, Guru besar dan kaunselor bersama-sama Mungkin hmm. boleh panggil ibu bapa tu dulu Lepas tu bawa murid tu masuk Sebab kadang-kadang Uh, ibu bapa juga kalau kita nampak ibu bapa yang very resistant kata nak jumpa bersama dengan anak uh, ada akan ada something di situ akan ada sesuatu yang kita perlu explore di situ jadi hmm. body language tells you a lot of thing uh, body body language tu kadang-kadang menceritakan jadi uh, of course tetapi saya selalu dapat juga pandangan-pandangan uh, yang kata alah doktor itu bukan kerja kita ya Allah kan tetapi saya senang kan sebab cikgu pun sibuk saya faham nak kata saya saya bukan dalam shoes cikgu tetapi saya tahu bahawa antara rakan-rakan guru saya memang sibuk dia memang ada macam-macam return dia nak buat macam-macam program nak kena buat kan kadang uh, ada separuh tu kita tengok guru mana yang berdekatan dengan murid itu sendiri ah uh, tu mm -hmm. satu and then tanya kepada panggil rakan-rakan yang kita nampak yeah, jadi kadang-kadang yeah, bila -kadang yeah. kita panggil kita panggil seorang-seorang uh, kita boleh tengok yang mana ini cerita macam mana, yang ni cerita macam mana, uh, macam kita buat a small investigation lah untuk nak tahu. Yeah. Sebab pada saya, um, kita tak boleh hanya rely juga kepada uh, percakapan ibu bapa sebab pada ibu bapa dia rasa normal benda tu mm -hmm. tapi dia tak tahu apa yang berlaku di sekolah. Jadi bila cikgu cuba ceritakan macam ni anak dia dia tak percaya juga. Ha uh, dia kata <laughs> lain <"Semalain."> dia kat kan. <laughs> wei cikgu. Jadi memang kita ada a uh, kes-kes macam ni yang memang uh, saya rasa perlu perlu mendapat perhatian daripada guru besar sebab perkara ni bukan dan lagi satu adalah kita kena buangkan stigma bahawa jumpa kaunselor tu adalah murid bermasalah sahaja Ha. Yeah. Jadi kadang-kadang dekat sekolah bila pemasuk je bilik kaunselor cikgu, dia akan kata ada oh. <laughs> Ha, ada masalah. Sedangkan saya pun jumpa kaunselor tiap-tiap hari saya bercakap dengan pakar psikiatri tiap-tiap hari adakah saya ada masalah. Kan? Semua tu kita kena buang cikgu. Ha jadi saya nak uh, tambah sikit saya rasa macam um, uh, setiap orang daripada kita anak-anak ni kita kena tengok setiapnya dengan cara yang ber, uh, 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 setiap satu perlu ditangani secara berbeza cikgu. Perlu dilayani secara berbeza. Sebab ibu bapa hmm. tu perlu cakap bahawa anak nombor satu Perangai tak sama dengan anak nombor dua Anak nombor dua tak sama dengan anak nombor tiga Berbeza walaupun mungkin kata Kadang-kadang uh, kita suka gunakan Terminologi macam ni oh uh, Dia ikut perangai bapak dia uh, Kan? <laughs> perangai mak dia, uh, muka sama dengan mak dia Nasib baik muka sama dengan mak dia Tak sama muka dengan mak orang lain <laughs> kan? <Dan laughs> Saya rasa kan Benda-benda macam ni kita kena anggap macam contoh Kan? Uh, apa uh, nama kita sama contohnya tapi uh, kita punya pembawaan kita punya pendidikan semua berbeza kan, kan, cik? kan. jadi setiap yeah. daripada kita walaupun adik-beradik first message saya kepada ibu bapa jangan compare anak-anak jangan hmm. bandingkan anak-anak anak anak ni kenapa kakak dia pandai english adik dia tak pandai ha ah, subhanallah kan kenapa kakak dia pandai maths abang ni tak pandai macam tulah lebih kurang ha ah. jadi uh, kalau kita nak bantu anak-anak ni kita galakkan mereka berkawan. Ah ha, satu. Berkawan that means to stay, stay connected dengan rakan-rakan yang antaranya sebab mereka yang ada rakan baik, dia boleh bercerita dengan rakan mereka. Dan saya galakkan ibu bapa untuk tahu um, rakan-rakan anak-anak mereka. Tahu ambil tahu berkawan dengan ibu bapa rakan anak-anak itu. Ha, jadi kita ni kadang-kadang kata alah dia kawan, -kawan lah Ah tak payahlah nak ambil tahu siapa ibu bapa dia ke apa kan tapi kita kena perlu tahu sebab anak-anak kita kita perlu bercakap dengan mereka kalau katakan dekat asrama susah mungkin seminggu sekali kurang-kurang seminggu sekali lah berhubunglah sedikit kalau mereka di asrama sebab sekarang dah ada telefon dah ada ni kan kalau emergency boleh melalui guru dan sebagainya dan uh, motivasi daripada cikgu tu sendiri kata-kata motivasi kata-kata semangat cikgu Farah amat membantu anak-anak ini Ha, dia, dia dia akan meningkatkan harga diri mereka lepas tu kita boleh mengajar mereka cara macam mana especially anak-anak yang kita dapati kadang-kadang bertingkah laku agresif especially di di sekolah ya boleh bantu untuk mengajar teknik relaksasi teknik pernafasan dengan cara betul kan bila marah kita kata ke anak-anak tu bila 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 Aiman marah cuba tarik nafas tahan okey 3 saat 4 saat lepaskan bila ai marah buat macam tu kita ajar jadi anak-anak ni kadang-kadang dan of course um, uh, pemakanan yang sihat uh, uh, exercise kenapa saya selalu uh, fokus kepada um, aktiviti fizikal macam contoh petang-petang tu kan sepatutnya anak-anak ni memang dibenarkan untuk macam sekarang kalau dah boleh orang uh, kata macam sekarang kita tengok dah boleh bermula main bola dah boleh uh, aktiviti beriada main badminton jadi bila dia berjalan jogging atau sebagainya dia akan mengeluarkan endorfin cikgu Jadi dia akan meningkatkan mood anak-anak ini. Ah ha, ini penjagaan uh, uh, untuk semasa pandemik inilah semasa sebab kita nak nak fokus kepada fasa endemik seperti mana hmm. yang kenyataan-kenyataan uh, daripada menteri kan. Uh, kita kita perlu live with the virus sekarang ni. Ah uh, we have to live with the virus. Maksudnya uh, kita perlu orang kata uh, adaptasi, penyesuaian itu because saya tahu bahawa anak-anak anak-anak dan guru especially ya ibu bapa pun sama uh, mengalami tekanan yang tinggi stres yang tinggi untuk menyesuaikan diri dalam PdPR BDR this morning ya macam <laughs> kita internet line tiba-tiba dia jadi stres uh, especially nak present contoh kan jadi yeah, kita yeah. kena kita kena normalize kan benda ni cikgu Farah dan mm. I think uh, satu normalize kan because saya dapati juga ada pertanyaan antara anak-anak ni uh, very uh, orang kata unik pertanyaan mereka. Kenapa sekarang ni semua orang dah terima vaksin dia kata. Uh -huh. Kenapa tak boleh salam-salam peluk-peluk lagi? Ha, uh -huh. macam mana dia jawab tu? Dia ha, berfikir dia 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 tak faham dia rasa macam peluk tu kena peluk. Kena, kena, anak-anak ni bila kita peluk, kita punya energy aura tu sampai kalau ibu bapa peluk lama yeah. dia dia memang rasa macam tu. Jadi jadi di sini peranan ibu bapa tu Cikgu Farah is very very important. Bukan saja ibu lah, penjaga. Tapi pada hmm. saya nak berperanan menyokong uh, apa uh, katakan memberi sokongan sosial pada anak-anak ini, ibu bapa penjaga Cikgu kena cakna kesihatan mental. Ah uh, dia kena dia kena understand apa itu konsep mental health. Jadi saya kat sini um, dia punya Tips ya macam untuk macam mana nak kenal pasti anak-anak yang ada mungkin menjurus kepada kemurungan, menjurus kepada permasalahan isu-isu yang berkaitan kesihatan mental. Maksudnya kita tengok kesihatan mental itu tidak begitu tidak begitu baik. Ha, dia rasa down, dia rasa macam uh, sedih, dia rasa marah dan sebagainya. Jadi antaranya adalah macam saya cakap tadi, satu bila kita tengok anak-anak ni selalu mendiamkan diri, nampak sedih kan dan dia berpanjangan, dia lebih daripada dua minggu. Tapi kalau cikgu dapat kena pasti awal, janganlah tunggu dua minggu. Ha. Yeah, Jadi yeah. antaranya satu adalah kadang-kadang produktiviti tu menurun bagi anak-anak ni. Mereka tak buat homework, mereka tak masuk kelas. Ya, yeah, ha, ini. Jadi guru-guru disiplin kena cakna kesihatan mental sebab salah satu daripada keperluan kesihatan mental anak-anak ini adalah um, memberi galakan dan bimbingan serta disiplin yang sewajarnya. Itu keperluan dia. Jadi guru-guru disiplin kena faham bahawa kadang-kadang apabila anak-anak ini menunjukkan temperament ataupun dia menunjukkan uh, sekolah kita kata apa dia dia melanggar peraturan sekolah. Dia tak masuk sekolah, dia tidak bercak bercakap kasar contohnya. Siasat apa yang berlaku sebenarnya. You know because sekarang ni kita ada kita ada gadget, kita ada telefon, kita ada grup. Saya rasa grup anak sekolah anak saya macam-macam grup. Lepas tu kita ada kumpulan sokongan ibu bapa. Kumpulan sokongan ibu bapa saya harap tidak hanya melihat kepada uh, nak membantu sekolah dari segi fizikal, nak buat bumbung ke apa benda kan, nak bantu dari segi jamuan ke apa. Tetapi lebih juga melihat kepada perkembangan development kesihatan mental anak-anak kesehatan uh, reproduktif ya sebab uh, kesihatan mental tu dimasukkan dalam kurikulum kesihatan produktif atau PS ni dan uh, saya pohon uh, kepada ibu bapa ya sentiasa ambil tahu perkembangan anak dari semasa ke semasa. Know where your children are and what they are doing. Okay? So at least know who their friends are. Tahu siapa kawan-kawan mereka. Uh, memberi um, jaminan, keselesaan. That means kalau katakan anak tu sentiasa bercakap, beri galakan. Contohnya berbincang dengan anak kadang-kadang tentang peranan mereka di rumah. Ha, jadi kat sini kita kadang-kadang kita ada anak ramai tapi kita boleh berbincang walaupun seawal umur lima tahun mereka dah faham ya. Bila contohnya ibu bapa jadi stres sebab anak campak baju berkata rata Jadi letak bakul. Okey. Kalau katakan dia panggil adik ataupun kadang-kadang ada perkataan baby. Baby ha, bila baju dah buka, okay, masukkan dekat sini. Ha, jadi anak-anak tu tidak dimarah dan dijerit apabila mencampakkan barang merata-rata. Ha, ini kalau dalam keadaan pandemik ni, ibu bapa stres. Sekarang ni stres penyesuaian nak balik kerja, nak bagi anak jaga. Ya. Uh, pukul 5 nak kena ambil anak daripada taska contohnya perkara-perkara tu dan satu adalah saya juga merasakan kita perlu uh, duduk bersama anak-anak ini uh, dan berbincang sebagai satu keluarga menggalakkan anak bercerita apa yang berlaku kepada mereka you know uh, jadi anak ini tidak rasa takut untuk bercerita dengan ibu apa apa saja ada dalam dalam pemikiran contohnya kita tanya hari ni adik buat apa ah uh, Kakak hari ni makan apa tengah hari Kita mulakan conversation begitu dulu Bila kita dah lama-lama Cikgu Farah dah sentiasa berhubung Sentiasa bercakap Anak-anak ini akan merasakan Persekitaran itu selamat Dan mereka akan turn kepada ibu bapa Apabila mereka ada masalah mm -hmm. ha. Ibu bapa will be the first one dating Kadang-kadang bila dia katakan Dia terjatuh ke You know Kadang-kadang contohnya Jadi uh, saya merasakan uh, Satu lagi ada budaya Because kita selalu Oh sebab dia perempuan Sebab dia boy Sebab itulah perangai macam tu Eh boy tak Boy Bila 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 ibu bapa kata Anak saya tak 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 kontak saya Anak duduk asrama contohnya Anak saya tak kontak saya Anak awak ada kontak awak Ada ibu bapa ni kata Ada tiap-tiap hari Dah ibu bapa tu kata Kenapa ada kontak tiga hari Boy selalu lepas tu datang pula Ibu bapa lain Boy selalu tak kontak anak uh, Mak bapa Biasa tu Normal lah yeah. tu, kan? Kita Impression itu boy, jadi bila seorang Lelaki yang behavior Dia, bukan kata behavior Dia seperti perempuan, tidak, tetapi Behavior dia terhadap ibu bapa itu Kita mm -hmm. dah cakap, oh jadi Perempuan yang buat macam ni, yang selalu bercakap dengan ibu bapa, apa salahnya Seorang anak lelaki yang selalu <coughs> Bercakap dengan ibu bapa, dia tidak mengira Jantina ataupun tidak mengira gender ha, Jadi saya rasa uh, Ibu bapa ni kena Membantu, guide Menolong anak di waktu yang sukar Bukan compare diri kita Dengan anak kita ha, hmm. Contohnya ala dulu Ayah lagi teruk tau masa time sekolah dulu Atuk engkau contohlah cakap macam tu kan Ya Allah kasarnya lah, saya rasa kan? Ha, kan Macam tu lah Dan uh, kita satu lagi adalah Ada beberapa tips saya lah Cikgu Farah uh, kita kenal Pasti potensi anak-anak Janganlah kita. Saya rasa pendidikan ya, pendidikan we have to be open in the sense kita kena pasti kalau potensi anak-anak itu mungkin tidak menjurus kepada matematik atau tidak menjurus kepada sains, explore di mana kekuatan dia. Hmm. Mungkin dia menjurus kepada seni, mungkin dia menjurus kepada menjurus kepada keagamaan, mungkin dia menjurus kepada uh, apa kata accountancy contoh, explore. Uh, pengiraan dan sebagainya because tidak semua tidak semua orang uh, everybody is not perfect ah ha, itulah ayat saya. Tidak ada sesiapa yang sempurna tetapi ibu bapa perlu explore dan memupuk kekuatan anak-anak itu dan kembangkan potensi mereka. Sebab bila kita keep uh, memuji anak-anak ya katakan okey uh, kita uh, kita puji dulu macam Rasulullah pun selalu kalau dia nak menegur dia puji dulu Contohnya saya selalu, selalu berkata kan Kepada kalau suami dia nak menegur masakan isteri Kalau garam terlebih ke apa puji dulu You know, eh hari ni uh, okey thank you lah masak apa nasi goreng ni uh, Kan contohnya uh, Tapi hari ni macam rasa macam masin sikit uh, Contoh macam tu lah contoh yeah. tapi ya Tapi saya rasa um, Kita beri kepada konsep pujian dulu Baru kita bagi kritikan yang Benda membina Haa ya ha, yeah ya Cikgu farah and then uh, yakinkan anak-anak satu sebagai orang dewasa kita tidak hakimi mereka ha okay. kalau mereka buat salah kita kita bukan kata kita ya mereka punya kesalahan maksudnya kita beritahu mereka kata uh, jangan kata abah bencilah kau ha hmm. kan hmm. benci kau ha. abah sebenarnya tidak suka dengan apa tindakan yang yes. Uh, apa yang N buat ayat Contoh tu lah. kena betul lah kan ayat uh, kena, ayat tu kena uh, ayat tu kena fikir itu sebab saya selalu galakkan ibu bapa cikgu fikir dulu sebelum kita nak cakap nak hmm. ha kita ber, berfikir bila kita dalam keadaan marah kita kena Yalah. berfikir dulu lepas tu uh, uh, berhenti dulu maksudnya istighfar dulu okey hmm. saya akui eh, saya cikgu ni tengah marah ni dekat budak ni tapi uh, untuk saya kena siasat dulu fikir dulu. Yeah. Ha tu dulu. Itu yang kata belajar belajar increase nafas. Apa belajar teknik pernafasan teratur tu antara guru dengan murid-murid. Jadi kalau yeah. saya rasa kalau cikgu tiap-tiap kali masuk kelas ajar dulu budak-budak ni -budak teknik pernafasan. Ya yeah. ha. ya. itu memang itu memang um uh, macam doktor cakap ni memang itu yang saya selalu buat dalam kelas. Saya masuk kelas memang saya okey tarik nafas tak kira tak kira lah waktu apa sekalipun sebab kebetulan memang saya cikgu pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan. Jadi apa-apa yeah. pun saya suruh tarik nafas dulu. Kira okay, macam hmm. doktor cakap ni maknanya oh, okey betul lah teknik saya tu. Betul betul. Betul tarik cikgu. Nafas, kita lah. boleh nanti kita boleh share banyak lagi tapping kan kita boleh yeah. boleh share lagi macam-macam yang kita boleh. Saya rasa guru-guru macam bila kita budayakan perkara ni at least Dua minit je pun tak nafas kan Nak ajar sikit je Jadi baru kita duduk kan Bila budak-budak tu tengah berdiri Selamat Dulu dulu kan sel Selamat pagi cikgu kan, oh, kan Good morning cikgu Farah Nur Ashikin nah, Contoh kan Macam tu kan Jadi hmm. kat situ uh, apa saya rasa uh, ada peranan guru di situ walaupun mungkin nampak mula-mula macam berat tapi dia akan ada impak yang panjang. Impak, ya, yeah, ah, ya yeah, kesan tu memang kesan positif yang panjang. Jadi anak-anak hmm. uh, ni bila dia pun, bila dia tengah marah dia nak belasah je kawan dia, dia tak nafas dulu. Uh, <laughs> kan. Cocok kawan dia kat belakang kan. Jadi benda-benda macam tu boleh dianggap sebagai bully juga bila kadang-kadang dia cocok lah, baling lah kan. Anak-anak biasa kan. Jadi um, um, juga guru-guru kena ada macam kesabaran lah of course lah kan. Dan ibu bapa pun kena ada kesabaran sebab pada saya uh, kita melalui fasa saya dah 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 uh, ber, berumur-umur dah jadi kita melalui fasa anak daripada kecil sampai anak saya yang katakan yang sulung sekarang dah 25 tahun dia oh. punya kesukaran dan dia punya cabaran berbeza-beza cikgu farah Betul. ha saya saya anak saya dah lepas tapi bila saya lihat kepada Uh, anak-anak adik-beradik saya kan yang masih kecil-kecil yang masih ada ni uh, cabaran semua berbeza-beza dan saya akan mengingatkan balik uh, macam mana dulu saya uh, apa orang kata uh, mengendalikan mungkin tidak uh, tidak perfect dan tidak ada satu cara yang kadang-kadang uh, ada juga cara yang salah ada juga cara yang betul tapi kita belajar yang paling penting adalah ibu bapa open their mind and sanggup belajar untuk macam hmm. mana nak menangani emosi anak-anak dan emosi sendiri ah ha, satu ya dan uh, yang kedua saya rasa the the final message adalah uh, sekiranya anak itu mengalami memang diketahui katakan didapati mengalami kemurungan mengalami masalah kesihatan mental disyaki uh, ibu bapa dan guru perlu berlapang dada untuk membawa anak itu mendapatkan penilaian atau rawatan lanjut oleh profesional ah ha, itu itu yang saya nak Uh, tekankan di sini. Jangan ada stigma. Sebab stigmanya adalah apabila kita bawa anak-anak kita nanti uh, nanti orang tahu kita punya masalah kat rumah contohnya. Uh, yeah, orang yeah, tahu yeah. Apa, apa yang uh, apa yang berlaku dalam rumah tangga. Kita hendak ke arah kebaikan. Ya yeah, because pengalaman itu sendiri akan memberi satu orang kata um, uh, apa a um, tolakkan ataupun anjakkan paradigma di mana kita mengubah sikap kita terhadap Uh, macam mana kita melihat kesihatan mental itu sendiri Jadi, uh, mesej saya Kemurungan penyakit mental boleh dirawat Jangan takut untuk berjumpa pakar Tetapi di samping itu Kita perlu ada macam pembelajaran uh, coaching Contohnya, uh, belajar cara komunikasi Belajar cara penyelesaian masalah Ini kepada ibu bapa dan juga pada anak-anak yang dewasa ya. Dan uh, uh, kita juga uh, boleh macam mana Even macam mana nak belajar mencari kawan baru itu pun adalah satu skill ya uh, cik uh, cikgu Farah dan kita galakkan anak-anak kita berkawan ya uh, because orang kata kadang-kadang ayat tu saya selalu kata uh, apa banyak orang kata oh macam ni ya doktor berkawan biasa seribu berkasih biasa satu itu saya tak adalah itu itu <laughs> itu ayat dia tetapi uh, berkawan atau menjalin persahabatan adalah salah satu tindakan ke arah kesihatan mental yang baik itu ha, yeah. satu. Nombor dua, uh, stay connected Maksudnya kita perlu ada sokongan Sokongan-sokongan antara anak rakan-rakan Galakkan anak, anak kita, tahu siapa anak-anak kita berkawan dan sebagainya Dan sekiranya kita dapati kita tidak suka kepada kawan-anak kita Janganlah terus-terus kata putuskan hubungan dengan orang tu. Ha, jangan Putuskan hubungan macamlah hubungan cinta, hubungan kawan Putuskan hubungan, marah pula anak kita kan Jangan begitu, kita siasat sebab kalau kita boleh mengubah seorang anak itu daripada satu tingkah laku yang agresif kepada satu tingkah laku yang lebih uh, apa orang kata tidak memudaratkan okay. dia akan menjadi satu kejayaan kepada guru okay. dan kepada. Okay. Okay. Ah. Jadi di sini cikgu uh, saya uh, saya nak kata um, jangan takut untuk berjumpa profesional kalau ada masalah because at the end of the day kadang-kadang kita tak boleh kata oh biar je tak nanti nanti eloklah sendiri. Kadang-kadang hmm. kita ingat kemurungan dalam kalangan anak-anak boleh juga disumbang oleh beberapa faktor cikgu. Satu hmm. adalah yang kita selalu cakap tragedi kehidupan. Tragedi kehidupan ni kehidupan yang suka, trauma, pernah didera you know hmm. uh, melihat uh, mungkin uh, ibu pernah didera contohnya ya. Ini uh, didera sendiri, di, pernah dibuli benda-benda macam ni kesukaran kehidupan yang suka. Kehilangan dekat uh, orang yang disayangi sepertinya bukan kehilangan macam mana perpisahan contohnya ibu bapa bercerai ia memberi kesan kepada anak-anak anak-anak mesti -anak nialah ya tetapi uh, kalau tiba-tiba bapa nak berkahwin baru ibu pula berkahwin baru anak yang menjadi di tengah-tengah ni yang yang kata dia rasa macam tak ada siapa dah sayang dia dia rasa macam tu walaupun ibu bapa akan kata saya sayang saya sayang you know saya beli dia pembelian barang-barang fizikal bawa pergi cuti semua kadang-kadang tidak meyakinkan anak-anak. Ha, itu tu satu ya. Jadi uh, sometimes you have to find ways yang berbeza untuk anak-anak ini. Yang ketiga apabila anak-anak uh, ini hilang orang yang disayang disebabkan kematian. Ya, yeah, itu satu juga. Uh, yang keempat perkara-perkara uh, seperti penyalahgunaan substance ya. Yeah. Uh, perkara-perkara ini boleh membawa kepada isu permasalahan kesihatan mental. Yeah. Dan yang kelima juga jangan lupa adalah sedikit sebanyak disumbang uh, Sekurang-kurangnya 1% uh, akibat daripada kekurangan uh, neurotransmitter di dalam otak itu sendiri uh, Disebabkan oleh uh, apa kata pelbagai faktor lah kekurangan neurotransmitter dalam otak Dan uh, ada juga sedikit faktor genetik Tetapi uh, jangan kita takut kepada faktor-faktor risiko ini sebab dengan cara kita boleh mengamalkan kesihatan baik kesihatan mental yang baik kita cara kita mengamalkan tips-tips uh, mengatasi stres ya contohnya antaranya adalah cuba itu yang saya nak pergi kepada yang fasa yang seter, uh, apa ni a uh, uh, um, segment seterusnya ni yang bercakap tentang apa yang kita panggil campaign let's stop minda sehat, cikgu Farah so saya rasa uh, kementerian pelajaran atau kementerian pendidikan juga uh, uh, aware atau sedar dengan kempen ini sebab kebanyakan Kementerian telah melaksanakannya Dan let's talk ini kita nak menggalakkan satu uh, Let's talk, jom ya eh, jom, jom bercakap ya, eh, contohnya uh, Talk tu adalah Tell someone about your problem, tapi someone That you trust, jadi kita galakkan Anak-anak kalau katakan, uh, okay uh, Katakan Anne, uh, Farah Farah ada masalah, kalau Farah Ada sebarang perkara yang Farah Gunseng ya, Farah cari Kalau Farah tak boleh bercakap dengan cikgu uh, Farah boleh tak Sekurang-kurangnya cari orang yang Farah uh, percaya Sekarang ni Farah rapat dengan siapa uh, Ada tak uh, ibu saudara ke Atau Farah boleh bercerita dengan mak bapak Dia kata tak boleh Okay siapa yang Farah boleh bercerita uh, Itu cara kita You know let's talk Encourage them Galakkan mereka untuk bercakap dengan orang yang mereka percaya Lepas tu kita tanya mulut mereka Siapa yang Farah bercakap uh, Boleh tak cikgu nak tanya uh, Mungkin kita nak tolong Farah Tengok bersedia ke tak bersedia Number 2 Minta pertolongan Jangan takut untuk minta pertolongan. Buka mulut. Kalau katakan cikgu kita tak pasti macam mana nak settle dengan anak ni, kita minta pertolongan. Kadang-kadang kita tak boleh nak kita tak boleh nak tangani semuanya sebab kita hanya seorang, tangan kita ada dua kan. So kita tak boleh. Jadi tapi kita minta pertolongan orang lain. Nombor tiga, Listen without judgment. Ini yang kita kata, mendengar tanpa menghakimi. Janganlah sebab anak itu telah melakukan sesuatu perkara yang mungkin uh, kita rasa tak sepatutnya dilakukan. Jadi kita hakim, kenapa buat macam tu? You know, uh, selama ni mak bapak tak ajar ke ajaran agama contohnya. You know, kenapa? Uh, kita keep on asking, kenapa you buat macam tu? Kalau dia tahu kenapa, dia tak buat. Ha, kan jadi kadang-kadang dia ada perkara-perkara yang dia buat yang melanggar contohnya uh, melanggar uh, peraturan katakan kan uh, melanggar batas-batas dan sebagainya. Jadi uh, sekiranya anak-anak ini ada masalah terutama dalam pandemik ini ya kita kena bantu mereka dan mendengar tanpa menghakimi. Janganlah kita kata kalau katakan seseorang itu berhijab tiba-tiba uh, dia dia melakukan sesuatu perkara dan dia datang kepada guru ke ataupun ibu bapa untuk memberitahu kita hakimi dia. You know, oh buat apa appearance dia bagus aa, contohnya tetapi perangai tak apa-apa contoh benda-benda macam itulah. Jadi kalau boleh kita kena sentiasa mengga, Bukan kata menggalakkan Dia buat benda yang memudaratkan Tapi menggalakkan mereka dapatkan bantuan Menggalakkan mereka bercerita Dan mendengar Nyatakan bahawa Katakan bahawa bila kita mendengar Kita tidak menghakimi mereka Kita nak membantu Dan tahu di mana untuk mendapatkan pertolongan Ya di sini kita ada Contoh kita boleh mulakan dengan Kaunselor-kaunselor di sekolah Atau guru-guru yang cakna tentang kesihatan mental Ya uh, Saya rasa jika kita dapat komitmen daripada pengetua atau guru besar ya um, dia amat membantu sekolah atau warga sekolah itu sendiri dan seterusnya uh, saya rasa ibu bapa lebih terbuka untuk berbincang sebab kita bukan nak mencari salah tetapi kita hendak mencari jalan penyelesaian jadi tahu di mana mendapat pertolongan kita ada klinik kesihatan kita ada hospital kita ada pakar perubatan keluarga kita ada pakar kaunsel ada kaunselor kita ada pakar sekretari dan perlu tahu bila kita perlu bawa Memang betul-betul. Kita kadang-kadang kita buat counselling. Dah banyak sesi counselling tapi tidak ada perubahan. Di situlah kita lihat uh, kita perlu membawa kepada peringkat yang lebih lanjut. Uh, itulah uh, ni Cikgu Farah. At least uh, that's about it lah yang saya dapat rangkumkan. Okay. Begitu Pai. Orang kata um, padatlah semua yang yang doktor bagi tu. Jadi uh, saya di sini nak ingatkan semulalah yang mendengar webinar kita pada hari ini ingat ya dengar dengar dulu apa masalah jangan mudah menghukumlah ah jangan mudah menghukum kalau dah dengar jangan mudah menghukum Aa, lepas tu galakkan untuk men dapatkan bantuan dan tahu cara nak selesai. Ah ha, dan saya tertarik dengan doktor cakap tadi, jangan cari salah tapi cari jalan penyelesaian. Saya memang setuju dengan ayat tu doktor. Ah ha, memang saya setuju. Hmm. <laughs> okay. kita ni kita ni okay. uh, uh, selalu selalu bila berlaku, eh why ah why, why? ah? Ha, ah macam tu kan. Kenapa kenapa dia buat <laughs> <tu>? kenapa dia buat? <laughs> Sedangkan pada masa tu kalau krisis, kita kena tengok macam mana kita nak selesaikan. Ah ha, macam Betul. contoh, kalau banyak orang tanya kenapa Covid berlaku? Uh, contoh <laughs> macam mana nak cakap kenapa covid berlaku kan dia dah berlaku jadi kita sekarang kena patuh SOP benda-benda uh, macam tulah ah uh, okay? so uh, ya, saya juga kena saya... ujian juga ujian bagi kita ya yeah, <laughs> yeah. saya selalu kadang-kadang bila kata saya saya tidak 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 mahu macam contoh kadang-kadang apabila melihat kalau kita lihat kepada 10B ya cikgu B cikgu Farah the first B adalah bersyukur bersyukur Betul bahawa kadang-kadang bersyukur tu important sebab bila kita dapat bersyukur kita akan contoh ya bila kita kena accident ah uh, very simple kadang-kadang anak-anak tu kita anak tu dia bawa motor lepas tu dia bawa tanpa kebenaran ibu bapa contohlah ni masa hmm. pandemik dia dah dapat keluar ah uh, kan tak pakai helmet pun keluar bawa motor duduk kan contoh jadi ibu bapa accident bila accident the first thing the first thing kita nak find out anak tu selamat ke tidak ada patah kaki ke ada apa ke ini janganlah. Kenapa patutlah jadi macam ni? Ha, Aa. tak dapat berkat sebab itu accident. Ya Allah ya Tuhan Raya, kan. Ya ha. yeah, Tuhan. Jadi kita kita kena tengok dulu. Jadi anak-anak ni dia memang expect kadang-kadang akan dimarah. Jadi bila dia bertukar ibu bapa nasi dia berbeza kan. Jadi dia lebih mengambil perhatian dulu. Kita deal Kemudian baru kita di. Sekarang ni budak tu tengah sakit. Budak tu kena yeah, bawa yeah. pergi hospital contohnya. Bawa tu dulu. Jangan tanya kenapa accident, kenapa tak tengok. Ah itulah tak pakai helmet, itulah tak minta kebenaran kita orang. Sebab itulah jadi macam tu. Ya Allah, kan. Jadi marah, jadi marah tu dah jadi takut jadi... duduk awal, duduk depan. Marah tu duduk depan dulu. <laughs> Sebab tu dia nak <laughs> nak cakap macam tu kan. Ha, jadi marah tu tarik nafas dulu kan. <laughs> uh, Settlekan apa yang perkara yang perlu diselesaikan dulu. Bawa pergi hospital, make sure dia selamat. Itu keperluan kesihatan <laughs> mental dia. Jadi lepas tu, bila dia dah okey, then kita discuss. Okey. Ah, uh, abang. Okey, uh, macam tu jadi baru kita dah discuss. Ya, yeah. baru abang perkara ni sebenarnya salah itu hmm. kan. Sebab apa? Dia memberi masa tau cikgu. Jadi masa kita kena marah, masa tengah marah, ibu bapa ni uh, tak kiralah saya pun siapa ya, saya juga mengingatkan diri saya cikgu Farah, uh, bila tengah marah, jangan buat keputusan terburu-buru. Kita Betul. akan rasa kemudian nanti kita akan menye macam regret sebab kita mengeluarkan perkataan, kita menjatuhkan hukuman kan, benda-benda macam tu. Jadi kita kena buy by time untuk kurangkan marah tu baru kita boleh buat keputusan. Ah. Hmm. Kagada sebab kemarahan tu yang dia membuatkan satu impak yang kepada orang tu tu yang membuatkan dia rasa uh, lagi nak memberontak, lagi dendam kan. Yeah. <laughs> sebab dah, dah kita mendeta dia, dia buat salah. Kan? Ya lah aku, aku sakit, aku kena marah pula kan. <laughs> Bukan kata tak boleh marah Cikgu Farah, tetapi yeah, saya rasa kemarahan ibu bapa tidak boleh menggunakan perkataan-perkataan seperti yang yang memudaratkan kesihatan mental. Ha, contoh saya ambil di sini dah, eh, di, dengan izin ya perkataan seperti bodoh bengap bangang ah, Mangku, ayun Ini ah, semua jangan guna tolonglah ya ha, jadi gunalah okay. dengan berhemah dan uh, dan uh, kalau kita nak uh, kita nak mengkritik-kritik kepada tindakan bukan kepada patutlah kau bengap aku bahkan ah, contoh ya Allah ya Tuhan kau patutlah kau bengap jangan cakap kepada anak-anak macam tu ya yeah. so uh, kalau sebab uh, saya selalu saya juga percaya bahawa apa yang keluar daripada mulut ibu ayah even penjaga sebab kita dah jaga lama kan uh, adalah uh, boleh menjadi satu doa uh, jadi because you cakap benda tu you you dalam keadaan you marah ya yeah, uh, you cakap benda tu Uh, itu itu yang saya saya uh, saya harap uh, di luar sana uh, tak kira siapa status kita kita boleh mengawal kemarahan dan boleh menangani emosi dengan baik insyaallah. Ya. Yeah. <laughs> Okey di sini saya ingatkan satu benda ya ingat ya um apabila berlaku sesuatu ingat dulu yang pertama tarik nafas dan hembus okey ingat eh tarik ikut hidung hembus ikut mulut jangan salah tarik <laughs> okey baiklah doktor terima kasih banyak-banyak kepada doktor N kerana sudi bersama kita dalam webinar bagi saya um doktor N cerita tu banyak benda yang yang orang kata pun memberi kesan kepada saya sendiri ataupun ibu bapa di luar sana ataupun kepada cikgu-cikgu lain di luar sana orang kata satu Uh, ilmu uh, ilmu baru yang dapat uh, mungkinlah uh, mungkin sebelum ni kita dah buat salah jadi kita perbetulkan, perbetulkan. okey yeah. kan? terima kasih thank atas tu. thank you cikgu ah. farah ha <laughs> ah. insyaallah <laughs> dah boleh merentas negeri harap-harap boleh berjumpa lah satu hari <laughs> dengan cikgu InsyaAllah. farah InsyaAllah. yang begitu juga uh, <laughs> walaupun ya walaupun dalam alam maya ni orang kata bersyukur juga kan uh, ya yeah. Um, pandemik ni dia banyak banyak kesan sebenarnya banyak kesan betul. kepada kita jadi kita yeah, kena bersyukur dan dan apa jua sekalipun bersyukur menerima dan orang kata uh, berubahlah kalau yang yang kepada yang tak elok kepada yang lebih baik okey apa hmm. terima kasih atas penerangan dan maklumat mengenai kesihatan mental dan emosi daripada doktor and daripada uh, kementerian kesihatan Malaysia baiklah tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati kita telah mendengar daripada kedua-dua belah uh, panel kita ada berkongsi maklumat topik pada webinar hari ini. Ah harap memberi um, kesan yang baik kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, justeru itu kurikulum pendidikan kesihatan yang merangkumi aspek fizikal, mental, emosi, sosial dan rohani dengan bertujuan untuk meningkatkan uh, tahap literasi kesihatan dalam kan kalangan murid, ha, ingat ya dalam kalangan murid iaitu anak-anak kita, pengetahuan, kemahiran dan nilai yang terdapat dalam kurikulum peers Khususnya dapat menyediakan Murid ke arah Amalan gaya hidup yang Sehat, itu kita Kena tahu, okey Oleh itu, kita bertanggungjawab untuk um, orang kata, Menyayangi Diri sendiri Dengan tagline Pendidikan kesihatan Reproduktif dan sosial Iaitu, jadikan Saya selamat Okey di akhir kata, saya Cikgu Farah mewakili ah, panel kita pada hari ini ingin mengucapkan jutaan terima kasih kerana sudi bersama kami dalam webinar pada hari ini. Insya-Allah semoga kita berjumpa lagi di webinar yang akan datang. Insya-Allah. Ah, kalau ada jodoh akan bertemu dengan saya lagi. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye.